Hai, hari ini merupakan episod kelima Step by Step Belajar My Viewboard Whiteboard. Hari ini cikgu akan kenalkan tiga lagi fungsi dalam whiteboard, iaitu fungsi draw, fungsi erase dan juga fungsi text. Baik, kita lihat di mana fungsi draw. Okey, ini adalah fungsi draw. Kalau cikgu nampak di sini ada sebatang pen dan di sini ada tiga warna yang telah di set default, iaitu fungsi draw. Kita boleh menggunakan pen ini dan cikgu boleh conteng di dalam whiteboard cikgu. Contohnya, apa khabar semua? Okey, ini adalah pen yang berwarna hitam. Kalau cikgu nak tukar color, cikgu boleh klik di sini untuk warna merah, warna biru dan ada tak warna lain lagi? Sebenarnya ada. Kalau cikgu klik lagi sekali, cikgu akan nampak ada satu template color kat sini dan ada banyak warna kat sini. Kalau cikgu rasa di sini tak cukup lagi, cikgu boleh klik tambah dan cikgu boleh pilihlah color yang cikgu suka kat sini. Okey, contohnya saya pilih color hijau, okey yang ini, dan saya klik pada okey. Cikgu akan nampak color hijau ada di sini. Dan ini kita boleh tukarkan ketebalan pen ataupun transparency pen kat sini. Okey, contohnya saya tukar tebal sikit dan saya klik pada color di sini dan saya boleh lukis kat sini. Okey, selain daripada kita ada fungsi pen kat sini, sebenarnya ada banyak lagi. Ini adalah brush. Okey, kalau cikgu klik pada brush, kita boleh lukis macam lukisan ataupun cikgu boleh gunakan dia ada highlighter kat sini. Okey, ni adalah color highlighter. Okey, masa cikgu mengajar ataupun kita ada laser pen. Okey, laser pen ni tak sama. Bila cikgu gariskan pertama dan cikgu gariskan yang kedua, dia akan hilang yang pertama. Ini adalah the laser pen. Selain daripada itu, dalam draw dia ada benda lain lagi. Dia ada AI pen. Tapi kalau cikgu nak gunakan AI pen ni, pastikan cikgu kena sign in. Okey, saya akan sign in terlebih dahulu. Okey, sekarang saya dah berjaya sign in, jadi saya boleh gunakan AI pen. Jadi saya klik balik bahagian pen ini dan saya klik pada AI. Okey, dekat AI sini kita boleh gunakan pen di sini untuk menulis. Contohnya saya pilih warna merah dan saya nak lukis sekuntum bunga kat sini. Contohnya saya lukis, tak cantik saya lukis. Okey, kita nampak dia telah baca lukisan saya dan dia ada keluar kat sini. Contohnya bunga ini yang saya nak. Jadi cikgu boleh sama ada klik pada kanan, dia akan terus kepada internet dan mencarikan bunga yang cikgu nak, ataupun cikgu terus drag and drop bunga yang cikgu nak ke dalam canvas cikgu. Nah, kita nampak bunga ni dah keluar dan kita boleh klik pada bunga ini sama ada kita nak fill in color. Okey, yang ini adalah fill in color. Kita boleh pilih color apa yang kita nak fill in pada bunga tersebut. Ataupun kalau cikgu nak ubahkan garisan color pada bunga ini, boleh juga. Cikgu klik pada template color kat sini. Okey, dan cikgu ubahlah. Okey, garisan punya color dan cikgu klik pada okey. Kita nampak garisan bunga ni dah tukar lain. So, ia memang menakjubkan menggunakan fungsi draw kat sini. Okey, belum habis lagi. Sebenarnya draw ada lagi fungsi-fungsi lain. Iaitu kita lihat balik, dia ada fungsi apa lagi? Dia ada yang ini. Yang ini adalah shape pen. Kita boleh pilih shape pen kat sini dan kita boleh lukislah menggunakan shape pen. Satu lagi, iaitu ia ada satu magic line pen. Ada banyak pattern-pattern kat sini. Cikgu boleh klik pada pattern-pattern kat sini dan cikgu boleh gunalah untuk lukis. Okey, kita boleh tukar ketebalan juga. Kalau cikgu nak tebal sikit, kita tukar tebal sikit dan kita tukar yang lain. Okey, so kita boleh lukis. Ini adalah magic line pen. Menarik tak? Okey, menarik. Okey, fungsi yang kedua adalah fungsi yang bawah kat sini, iaitu fungsi erase. Kalau cikgu nak eraskan semua lukisan cikgu, cikgu boleh pilih terus kepada tong sampah. Sebelum saya tong sampah, saya gunakan yang pemadam yang pertama, iaitu kita boleh erase satu-satu.
Ataupun cikgu nak guna yang kedua, iaitu kita akan erasekan semua handwriting. Okey, kalau this page, kita akan pilih this page. Ha, semua handwriting telah hilang kecuali yang gambar ni tak hilang. Tapi sekiranya cikgu nak erasekan semua, cikgu boleh pilihkan ikon yang ketiga iaitu tong sampah dan dia akan hilang semua. Menarik tak? Okey, kalau cikgu contohnya nak hilangkan sebahagian sahaja. Contohnya kita nak hilangkan bahagian ini macam mana? Cikgu klik lagi sekali, dia ada kat sini. Okey, yang ini use a lasso to erase. Okey, kita gunakan yang ini. Contohnya kita nak hilangkan yang ini. So cikgu selectlah bahagian ini dan dia akan hilang. Okey, yang bahagian yang ini dia akan hilang. Dia akan ikut selection cikgu. Okey, ini adalah fungsi erase yang kedua. Fungsi yang ketiga adalah fungsi text. Fungsi text adalah yang ini. Okey, ada bentuk huruf T dan kita boleh tag kat sini. Contohnya salam sejahtera. Dan kita nampak kat sini cikgu, kita boleh highlightkan form ini. Kita nampak yang form yang default adalah open sans. Sebenarnya kalau cikgu tak nak open sans, cikgu nak default dia sebagai area, boleh. Cikgu kena klik pada setting di atas kat sini. Okey, ada satu tempat setting. Dan kita nampak di sini ada text form open sans 20. Kalau cikgu rasa cikgu tak nak yang ini, cikgu boleh tukar kepada font style form yang cikgu nak. Okey, cikgu boleh select kat sini. Okey, dan sekarang saya tutup kat sini. Okey, dan saya balik ke sini, saya boleh tukar dia punya style form kat sini. Okey, contohnya yang ini. Dan saya boleh tukar size form dia kat sini. Kita nampak maksimum dia adalah 480. Sangat-sangat besar. Okey, sekarang saya pilih, contohnya saya pilih 100. Besar macam ni. So, kita nampak selain daripada itu, cikgu boleh buat bold kat sini. Okey, atau italic. Ataupun underline kat sini. Ataupun kita boleh pilih warna form kat sini. Okey, cikgu boleh select lah warna yang mana cikgu nak. Dan yang last kali adalah kita boleh select background text kita. Okey, sama ada kita nak pilih background yang mana. Dan kita nampak dia dah jadi background yang telah kita select. Dan kita boleh gunakan button select dan kita boleh select form kita. Okey, dan button select ini juga membenarkan kita besarkan form kita secara mudah. Okey, ini adalah button select. Kemudian satu lagi, kalau kita lihat di button text ni, kalau kita klik lagi sekali, dia akan tukar menjadi A. A ini sebenarnya adalah handwriting. Kita boleh tulis secara tangan kat sini. Contohnya, salam sejahtera. Kita nampak dia macam handwriting. Dan di sini ada satu benda yang istimewa. Apabila kita tulis secara handwriting, kita nampak di floating bar dia ada satu fungsi boleh convert handwriting kepada teks. Apabila kita klik kat sini, kita nampak handwriting kita dah tukar menjadi teks. Dan cikgu boleh gunakan select button, cikgu boleh besar kat sini. Okay, so ia memang menarik apabila kita menggunakan MyViewBoard Whiteboard. Okay, itu sahaja perkongsian saya pada hari ini. Kita jumpa pada episod yang seterusnya.